Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Para penonton sekalian, anda bersama saya dengan Aif Fahmi, iaitu moderator anda untuk tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Kami bersiaran langsung daripada Studio 3 Glen Mary Alam, salam 25 Safar 1440 Hijrah bersamaan dengan 3 November 2018 masih. Para penonton, apa khabar semua? Alhamdulillah saya dah, mewakili kru dan produksi mendoakan anda semua semoga semoga, semoga semoga sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu pada pagi ini. Tanpa buang masa lagi, topik yang akan kita bincangkan pada hari ini adalah berkenaan dengan topik yang sangat menarik iaitu ragam menantu dan juga menetua. Jadi kepada tuan-tuan dan puan-puan serta para hadirin sekalian, sekiranya terdapat beberapa soalan ataupun sebarang persoalan ataupun uh, sebarang persoalan yang uh, tentang ragam menantu dan mertua boleh terus hubungi kami di talian 03-5569-0349 ataupun terus di WhatsApp kami di talian 014-714-5646 ataupun terus di Facebook kami di Tanyalah Ustaz TV9 main page. Dan Alhamdulillah, seperti biasa, pada hari ini, kita bersama dengan seorang ustaz yang merupakan pengetua Madrasah Raudah Al-Almi dan juga merupakan penceramah bebas. Tak lain, tak bukan. Iaitu so, uh, seorang ustaz, iaitu Ustaz Amran Yusof. Apa khabar, Ustaz? Alhamdulillah, saya Saya. Saya. Dengan cerita penceramah yang tadi di Melaka, Ustaz? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Letih sikit lagi Letih sikit Ustaz? Letih-letih tapi seronok buat kebaikan. Alhamdulillah, Ustaz. Jadi, Ustaz, tentang tajuk kita pada hari ini iaitu Ragam Menantu dan juga Mertua, Ustaz kita sudah boleh ceritakan sedikit tentang mukadimah tajuk kita pada pagi ini set. Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah Wahdah la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad alhamdulillah bertemu lagi kita pada pagi yang berbahagia ini nak sembang tentang mertua menantu biasa bila mula sesebuah perkahwinan maka perkahwinan itu bukan antara suami dan isteri sahaja akan mendatangkan keluarga baru kepada kita sama ada mertua lelaki atau mertua perempuan akan hadir pada kita sama ada menantu lelaki atau menantu perempuan bukan hanya itu malah sekitarnya akan ada perubahan baru pada kehidupan kita jadi amatlah penting seseorang itu sama ada mertua ataupun menantu ada ilmu untuk menangani masalah orang baru dan menyedari bahawa kadang-kadang menantu tak berapa sempurna macam mertua dulu jadi menantu dia lebih kurang gitu dan kemudian menantu melihat mertua dia tu kurang sempurna pun jaga-jaga sebab dia pun bakal jadi mertua nanti maka kedua pihak memainkan peranan yang sangat penting saya suka melihat kepada al-Quranul Al Karim Allah memerintahkan kita dalam surah An-Nisa ya, surah yang keempat ayat 36 kata Allah A'udzu billahi wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bilwalidaini ihsana ya sembah Allah jangan syirik kemudian buat apa perbaikilah hubungan ataupun buat baik birrul kepada mak dengan ayah ya. dan Ayat ini suruh kita buat baik kepada mak dengan ayah. Mm -hmm. Kita kait pula dengan surah An-Nur surah 24 ayat 31 bila Allah kaitkan bahawa orang perempuan atau isteri kepada seorang suami ini orang perempuan ni dia tak boleh tunjukkan aurat atau perhiasannya melainkan kepada suami dia melainkan kepada ayah dia melainkan kepada ayah kepada suami dia maka ayat ni menghubungkan perhubungan antara mertua dengan menantu itu menjadi mahram Akibat daripada pernikahan anak mereka itu maka menantu dengan mertua jadi mahram malah mahram tu jadi mahram kekal. Mahram kekal. Bila mahram kekal dia akan berpindah kepada ayat tadi wabil walidaini ihsana buat baik kepada mak bapak kandung dengan mak bapak mertua tugasnya adalah sama rata. Ha maka Asas tu kena faham sebab ramai di antara kita tak apalah kita jaga mak kita cukup eh kan mm -hmm. mak dia biar pi kat dia dia jaga mm -hmm. tapi tak boleh sebenarnya kita harus per, peranan kita adalah penting untuk memahami tugas kita bila mahram itu sudah menjadi mahram kekal akibat daripada perkahwinan tu mm -hmm. maka tugas kita kembali kepada ayat surah an nisa surah ke-4 ayat 36 wa bil walidaini ihsan mm -hmm. wallahu aalim Jadi ya, ustaz hmm. saya tertarik dengan ustaz punya apa ...hujah dan berkenaan dengan surah An-Nisa tadi hmm. tu. Jadi, mungkin Ustaz, aa, orang cakap syurga tu bawah telapak kaki ibu. Hmm. Jadi, adakah konteks yang sama syurga di bawah telapak kaki ibu... ...boleh diaplikasikan dalam aa, mertua ni tadi? Okey, baik. Kalau kita rujuk pada direct kepada hadis tu... Hmm. ...hadis tu mm, melengkapkan dengan mutlak bahawa syurga itu adalah mak kandung... Hmm kita sudah pasti bahawa sudah pasti mak mertua dan bapa mertua tidaklah menjadi mutlak setinggi martabat mak dengan bapa kandung sudah pasti ya yeah. sebab Uh, itu jelas bahawa kita hadir daripada perut mak kita mana mungkin kita dapat mak kita tu sama dengan mertua kita dari sudut kedudukan mm -hmm. nasab mm -hmm. tetapi nasab yang datang itu adalah nasab yang selepas itu maka sudah tentu kedudukan mak mak kandung dengan bapa kandung itu lebih diutamakan sebab kenapa diutamakan sebab mak mertua dan bapa mertua ada anak tersendiri untuk ketaatan kepada mereka so kita ni diberi tambahan mak dan ayah daripada mak kandung bapa kandung dapat mak mertua pak mertua kenapa hmm. Allah nak bagi banyak lagi amal ibadah supaya kita berbuat baik kepada dua pasang hmm. yang kandung hmm. kita buat baik yang kedua pun kita buat baik maka hmm. hadirlah amalan-amalan yang lebih sihat membawa kita ke syurga Allah Subhanahu masya-Allah kiranya tak sama rasa eh kan? memang kedudukannya ke... tidak sama Aha. tetapi uh, uh, pertama sebab nasab Nasab. Yang kedua sebab um, uh, mahram yang akibat daripada perkahwinan. Uh -huh. Jadi dia mendatang. Yang ni original, <laughs> yang ni mendatang. Sudah pasti tak sama. <laughs> Jadi berbuat baik pada kedua-duanya. Ya, tugas Masya kita Allah. yang tu paling penting. Masya-Allah. Jadi Ustaz, kita ada soalan seterusnya daripada Facebook, Ustaz. Daripada Hani Ampang. Assalamualaikum. Bagaimana kisah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bapa mertua dan juga menantu boleh dijadikan contoh dalam hidup kita? Jazakallah khairan wallahu alam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudari Hani Ampang kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi bagaimana Ustaz? Baik. Kalau kita merujuk kepada hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita tak dapat cerita yang clear uh -huh. tentang bagaimana hubungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mertua mertuanya. Assalamualaikum. Rujuklah kat mana pun hadis tetapi Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu mengingatkan kita bahawa birrul walidain buat birrul. baik kepada Kedua mak dengan ayah. Uh -huh. Baik. Saya teringat semalam saya ceramah kepada sebuah sekolah agama sebelum uh -huh. saya ke Melaka. Dalam uh, bila ceramah kepada pelajar dan mak bapak ni so saya bawa satu hadis riwayat Imam Al Bukhari daripada Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ayu amali ahabba ila Allah azza wajalla. Apakah amalan yang kalau aku buat Allah sayang paling Allah sayang? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertama solatu ala waqtiha. salat di awal waktu. Betul summa ayun sahabat ni dia dia dia, nak buat tak dia lagi. nak buat ditanya lagi hmm. ya selepas itu ya apa ya rasulullah summa birrul walidain hmm. buat baik kepada kedua orang tuamu Ab, ada lagi tak ya rasulullah summa ayun summal jihadu fi sabilillah buat ke jalan Allah, Allah. taala so tangga kedua tadi itu maka kita ni diperintahkan untuk melakukan kebaikan. Mm -hmm. Kita tak dapat cerita direct bagaimana Rasulullah berhubung dengan mm -hmm. mertuanya mm -hmm. tapi direct Rasulullah menceritakan bagaimana harus kita melakukan kebaikan kepada semua orang. Mm -hmm. Malah ada hadis yang menyebut bahawa barang siapa yang mencela dan memaki hamun mak dan bapa orang lain, mm -hmm. tahapnya adalah sama seperti dia mencela dan memaki hamun mak bapa dia sendiri. masya ah, Itu kedudukan besar. So di sini walaupun pada hakikatnya tiada penceritaan direct mm -hmm. tapi disebabkan kita tu katalah pasangan hidup itu sudah berkahwin mm -hmm. dan kita diberi ruang untuk melakukan ketaatan tambahan. Selepas kita taat kepada kedua orang tua kita, maka ada lagi kedua orang tua lain. Siapa? Orang tua kepada pasangan hidup kita. Apabila kita tinggal satu-satu tanggungjawab, maka rugilah. Sebab ruang untuk jalan ke syurga itu, Allah bagi semakin banyak. Bukan suruh bebankan kita, bukan. Ya, bila dia bagi itu, itu tanda dia, dia nak bagi kita banyak lagi amalan. Lagi banyak Dulu, tanggungjawab? Lagi banyak. Hmm. Dulu ziarah mak dengan ayah saja. Hmm. Tapi bila dah kahwin, eh, eh, jangan lupalah. Mak mertua jangan lupa. Uh -huh. uh, pak mertua jangan lupa. Kenapa? Banyaknya ibadah yang kita lakukan. Hmm. Ha, Maksudnya, lagi banyak positif. tanggungjawab yang Allah bagi, lagi banyak sebenarnya Allah nak bagi kita pahala. Ya, iya. Kita hmm. kena positif thinking. InsyaAllah. Jangan jangan jadikan mertua sebagai beban, bukan. Hmm. Tapi sebagai jalan-jalan menuju laluan syurga Allah SWT. Nah, InsyaAllah. Saya suka ya Ustaz. Jalan-jalan menuju syurga Allah SWT. Jadi Ustaz kita ada soalan lagi Ustaz daripada Baik, Facebook Ustaz. Daripada saudara Izzul Aiman. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Moga dalam rahmat dan terhadap Allah SWT. Amin. Adakah seorang mertua berhak mengawal setiap apa yang berlaku dalam rumah tangga anak lakinya demi alasan syurga anak lelaki pada ibu. Sekian terima kasih. Terima kasih kepada saudara Izul Aiman dan sudi bertanyakan soalan. Sama macam soalan saya Miss Sadis. Baik. Saya saya suka kait ini benda manusia tau. Sebab mm -hmm. tu tajuk kita ragam. Mm. Dia manusia memang dia banyak, banyak ragam. ragam. Banyak ragam. Banyak. Kalau lembu, kambing dia tak banyak ragam. <laughs> Tapi kalau orang memang banyak ragam. Mm. So, kita akan jumpa salah satu daripada kajian yang kita tengok mm -hmm. adalah kita mendapati ada mertua yang suka kongkong mengongkong anaknya dan menantunya di dalam melakukan apa-apa keputusan hmm. dia tak bagi ruang kebebasan kan tak ada perbincangan langsung dia tak ada tak ada tak ada mak mertua kata by hook or by crook oh gitu kan ya kau kena ikut aku gitu tak mak mertua sepatutnya dia kena faham dan dia kena bagi ruang kepada orang baru ni belajar Mencorak hmm. kehidupan mereka hmm. Itu tentang mak mertua So mak mertua tak boleh kongkong Tetapi mak mertua bagi guideline Bagi Guideline orang putih ya <laughs> lah. Bagi tunjuk ajar Bagi jalan mudah supaya mereka dapat belajar kehidupan hmm. ha? so, Sebab mak mertua dulu masa mula kahwin pun macam tu juga <laughs> Dan, So bila dia ada kemahiran dia didik lah hmm. Lepas tu bukan hanya kongkong dari sudut soalan tu hmm. saya suka libatkan terus dengan menantu menantu hmm. pun suka kongkong hmm. kadang dia kongkong suaminya daripada terus rapat dengan ahli keluarga dia terutama mak bapaknya isteri kita tak payahlah, tak payahlah, tak bayarlah itu pun bahaya juga Allah ha kan jadi sudut kongkong ada dua mertua pun ada yang jenis mengongkong hmm. dan isteri atau suami menantu pun jenis ada yang suka mengongkong maka sifat mengongkong adalah sangat-sangat tidak baik dia termasuk di dalam kita kata sifat mazmumah sifat hmm. yang tercela yang tak sepatutnya berlaku di dalam kehidupan kekeluargaan Masya Allah. Allah. Banyak betul ilmu dapat Ustaz. Saya pun tak kahwin lagi Ustaz. Allah Rabbi. apa, tak apa. Pada para penonton, kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kisah Istifah seketika kembali selepas ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. kembali semula kita di dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Sebentar tadi 15 minit lepas kita telah mengupas beberapa persoalan daripada para penonton dan juga daripada saya sendiri dan kita akan teruskan lagi dengan berbagai lagi persoalan dan kemusykilan daripada para penonton dan sekarang saya telah dapat satu soalan daripada WhatsApp. Ustaz boleh teruskan lagi Ustaz? Boleh, boleh silakan. Baik Ustaz, alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Semoga sentiasa dalam rahmatnya. Amin. Soalan saya, dalam Islam adakah digalakkan lepas kahwin tinggal bersama ibu bapa sendiri atau mertua bagaimana untuk jadi menantu yang soleh atau solehah kepada mertua yang cerewet mohon penjelasan dari ustaz terima kasih ustaz dan dai saya Aina dan Diana dari Perlis terima kasih kepada saudari Aina Diana dari Perlis kerana sudi bertanyakan soalan baik ustaz baik uh, orang yang kahwin ni adakah dia ni uh, disuruh supaya tinggal asing atau tinggal dengan mertuanya pada hakikatnya Islam tidak mengatakan awak perlu keluar daripada rumah <silence> selepas kahwin. Kadang-kadang bila kita keluar itu lebih uh, kehilangan sesuatu. <silence> Maksudnya kita tinggal mak dengan ayah <silence> sedangkan ruang untuk berada dalam rumah tu okey boleh mencukupi <silence> dan mak dengan ayah seronok bila dapat menantu dan duduk serentak macam tu. <silence> Cuma Inilah zahirnya. Apa zahirnya? Zahirnya ragam manusia. Manusia ni ragam tu menantu kata aku ni bukan tak nak duduk dengan mak mentua dapat mak ha, ni masalah dia. Bapa mertua dengan menantu biasa kurang masalah. Aha, betul. Memang kurang masalah Yang biasa masalah Mak metua metu dengan menantu perempuan hmm. Pak metua dengan menantu perempuan pun tak ada masalah Mak mentua dengan menantu lelaki pun tak ada masalah Kebiasaannya mak metua dengan menantu perempuan, perempuan. Banyak masalah ha, Sebab dua-dua jenis kakibibil oh, lebih lah, lebih kurang baik kita kata macam mana kalau tinggal bersama itu menghadirkan kebaikan <Sess> saya selalu berfikir positif kalau kata okey orang yang baru kahwin <Sess> nak tinggal tak dengan dengan apa nama keluarga saya kata kalau jaga keluarga itu menghadirkan banyak amal ibadah <Sess> dan tidak terganggu urusan kerjaya mereka dan tinggallah bersama mak dengan ayah <Sess> sebab kita baca hadis tadi birrul walidain ya jaga hmm. mak dengan ayah apabila kita duduk asing bila duduk asing kita takut kita kehilangan waktu untuk melakukan kebaikan Entah. itu satu tapi kalau kita duduk kalau kita kata nak nak berpindah keluar kerana untuk belajar menghadirkan uh, kemampuan bagi uh, apa jaga ahli keluarga hmm. nak buat kehidupan kita sendiri hmm. uh, yang tu okey yang tu tak ada masalah tapi duduk dalam keluarga ni dia akan hadir macam-macamlah duduk dengan mertua hmm. Sa nombor satu kita kena faham lah mak mentua kena faham menantu tu orang baru ha, kan menantu tu yang pasti dia bukan hantu dia menantu <tuk fashion> kan dia tu orang baru so terimalah segala kekurangannya Betul, sebab wahai mak mertua awak dulu pun macam tu juga ha itu kena faham yang itu mentang-mentang jadi mertua sekarang dah mula gitu kan baik menantu pula hmm. awak sebagai orang baru bawalah diri dengan baik dalam rumah tangga yang baru tu hmm. jangan bawa perangai awak dulu daripada rumah awak kan hmm. itu saja konsep yang perlu ada give and take lah bagi ruang baik mak mertua ni dia akan tengok macam mana tu ada mak mentua cerewet. Apa ni tak bangun-bangun lagi ni? Dah pukul berapa ni? Melengkau ular atas pagau. ni gitu kan? ya. Lebih kurang macam tu. Tak tak mak mentua dia boleh bagi direction, dia boleh hmm. bagi guideline, dia boleh bagi nasihat dan menantu belajar apa yang terbaik. Insya-Allah tak ada masalah apa pun. Masalahnya adalah dengki. Hmm. Ada sifat dengki sikit. Kenapa? Kadang-kadang mak mentua cemburu. Hmm. Cemburu kenapa? Dulunya anak lelaki tu dia yang punya. Hmm, itu Sekarang tiba-tiba tengok Anak lelaki pegang tangan dengan bini merata-rata terkurang dah bagi kasih sayang hmm. Kenapa dia cerewet Sengaja nak tarik perhatian Anak menantu dia hmm. Terutama anak dia tu dah mula jauh daripada dia hmm. ha, Begitulah keadaan Yang sepatutnya orang perlih tadi itu hmm. Dia kena terima hakikat terimalah mak mentua walaupun cerewet mana pun sebab memang Allah jadikan orang perempuan ni macam machine gun. Ha macam machine gun dia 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 habis-habis daripada muda sampai dapat cucu gitu je peluru tak habis-habis. Terimalah hakikat dan ketahuilah kalau menantu rasa mentuanya cerewet ada kemungkinan kalau dia tak belajar mungkin dia besok jadi mentua pun dia akan jadi mm -hmm. cerewet sama juga sama juga mm -hmm. maka terimalah kelemahan orang lain belajar kebaikan yang dia ada jadi kesimpulan dia menantu kena terima mentua seadanya seadanya menantu pun kena terima menantu ha, seadanya manusia tidak pernah sempurna Betul, ha, gitu jadi ustaz kita kita teruskan lagi ustaz daripada soalan daripada Facebook ustaz daripada Cik Saudari Mariam Ismail Assalamualaikum ustaz dan dai Adakah anak itu menjadi derhaka jika dia mampu berdikari selepas berumah tangga dan hendak tinggal sendiri tetapi tidak dibenarkan ibu bapa? Terima kasih kepada saudari Cik Saudari Maryam Ismailkan sudi bertanyakan soalan. Jadi bagaimana? Okey. Kedudukan seorang anak Adakah dia derhaka apabila dia meninggalkan dia keluar daripada rumah tu untuk tinggal di rumah lain? Jawabannya tidak. Kerana apabila selepas perkahwinan, mereka ada hak membina rumah tangga sendiri. Mereka ada hak membina corak kehidupan mereka sendiri. Bila jadi derhaka? Apabila mereka keluar dengan meninggalkan tanggungjawab terhadap mak ngan ayah. Kalau dia keluar tak ada orang jaga mak ngan ayah atau mak tinggal keseorangan, mertua tinggal seorangan, suami dah lama meninggal maka mm -hmm. anak tu bila kahwin keluar daripada situ tiba-tiba hilang tanggungjawab terhadap yang itu baru dipanggil sebagai derhaka mm -hmm. tapi kalau dia pindah pergi keluar nak corak hidup dia mm. Sepatutnya mak mertua rasa seronok sebab mm -hmm. anaknya dah dapat beli rumah, mm -hmm. anak dia dah belajar macam mana hidup sendiri. Mm -hmm. Dulu mak bapak kejut subuh, sekarang kena bangun sendiri itu kan se ya. <laughs> dia mereka belajar dalam menghadapi kehidupan mereka sendiri. Mm -hmm. Mak apa mertua ni dia kena redha dan anak adakah jatuh-jatuh neraka maka jawabannya tidak mm -hmm. melainkan kalau dia keluar itu dia tinggal tanggungjawab terhadap mertuanya hmm. atau maknya barulah dia jatuh deraka walaupun uh, ibu bapanya tak benarkan ustaz walaupun ibu bapanya tak benarkan maksud tak benarkan itu ada keadaan kalau tak benarkan itu dengan kaedah syarak tu tak apa aha, aha. kalau keluar maka jadi bukan bukan ni jadi tak bolehlah hmm. tapi kalau dia keluar mak mentua pula tak ada tak ada kefahaman duk guna hmm. kuasa veto ni akan <laughs> ayah ayah ni kan guna kuasa veto kau keluar derhaka Itu oh tak boleh sebab mereka, setiap manusia dia ada hak ia ya ada hak kan. So bagilah hak kepada kehidupan-kehidupan mereka. Untuk mereka meneruskan hak-hak mereka. Ya, Memang Allah Ta'ala bagi kepada kita ni hak-hak perlu ditunaikan. Wallahualam. Bagi mertua tak boleh lah nak guna kuasa betul. Tak tu, boleh, Ustaz. tak boleh, tak boleh. Jadi Ustaz kita teruskan lagi Ustaz. Kita ada soalan ni Ustaz. Baik. Daripada Facebook. Sebab kita nak tanya banyak-banyak sangat soalan ni. So tak boleh nak dengar-dengar. Jadi kita ada soalan daripada Facebook. Daripada Puan Siti Nurbayah. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i dan kru Tanyalah Ustaz. Saya ingin bertanya, adakah komunikasi itu penting antara mertua dan menantu? Kerana ada sesetengah menantu seorang yang pendiam tetapi mertuanya seorang yang ceria dan suka bergurau. Dia hanya diam saja apabila bertemu, bertemu mertuanya. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih kepada Cik Puan Siti Nurbayah kerana sudi bertanyakan soalan Ustaz. Ha, jenis penantu mendiam Ustaz. Ah, okay. Menantu diam. Kemudian mertua mesin Ha sembang tak habis-habis. Mm -hmm. Baik. Salah satu pakar ilmu kata bagaimana nak mencorak corak kehidupan rumah tangga antara orang yang sedia dalam rumah tu dengan orang yang mendatang mm -hmm. adalah komunikasi. Komunikasi. Komunikasi saya. paling penting mm -hmm. iaitu tanya khabar, mm -hmm. sapaan, mm -hmm. ziarah. Ini mm -hmm. semua communicate ya katakanlah dia duduk sekali maka bila kalau, kalau menantu dengan mak mentua duduk sekali kita sebut mak mentua je kan sebab <tuk> pak mentua tak ada perasaan <tuk> pak mentua tak ada rasa apa, apa baik jadi menantu ni selalu kena tanya khabar mak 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 nak pergi tak kami nak pergi shopping mall nak beli barang <tuk> ya? lebih kurang sapaan <tuk> kalau kita yang jenis duduk asing jangan lupa untuk telefon jangan lupa untuk ziarah bagi sapaan tanya khabar dan sebagainya <tuk> itu sangat penting kalau kita pergi keluar dan hilang komunikasi, maka mak ni akan fikir anak aku semenjak kahwin ni begini-begini begini-begini, mm -hmm. begini. maka akan timbul fitnah yang bukan-bukan. Mm -hmm. So kedudukan kita komunikasi sangat penting, mm -hmm. jangan diam. Maksud diam itu adalah kalau diam mendatangkan manfaat itu baik. Mm -hmm. Tapi kalau bercakap mendatangkan mudarat pun buruk juga kan? Oh, wow. Kalau mak mentua suka bercakap, maka layan jelah. Nantu diam ah ah Mak ah ah. Kata gitu pun cukup lah Jangan biar dia respon Jangan biar dia ceramah seorang kan? Jadi kita respon serba sikit Takat mana yang kita mampu Kita menghargai Menantu tu Walaupun dia pendiam Tapi dia menghargai Aku dapat mak mentua Yang rajin seimbang Aku tak letih Lebih kurang macam tu tau Mak mentua pula Dia kena bersyukur Lega hati dapat menantu diam Tak macam aku Lebih kurang macam tu lah Tekir beruntung Ustaz kalau dulu dia tak jadi apa. Tak jadi apa. Dua-dua kepo pun tak jadi apa betul. juga. Kelang kabut nanti jadi kan. Betul, Ustaz. Maka saya selalu kata give and take, lihat kebaikan terhadap orang tersebut. Mm -hmm. ha, mm -hmm. yang tu yang paling penting. Lihat kebaikan dan jangan lihat kekurangan, Ustaz. Betul, ya? betul. Masya Allah. Ustaz, Ustaz, kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil, Ustaz. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dahilah, Ustaz. Ya, yes, saya. Okey, soalan saya begini ini nak tanya. Uh, mohon pandangan Ustaz, ada segelintir ragam mertua memilih-milih kasih sayang di antara satu sama lain. Mm -hmm. Dan bagaimana cara yang perlu dilakukan oleh menantu dalam situasi sedemikian. Mm -hmm. Mohon percayaan Ustaz, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan, Tuan Haji Ismail kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi Ustaz bagaimana Ustaz? Baik, memang ada sikap ragam. Mm -hmm. Ya, ragam. Itu penting ada. Tu, tu, tu ragam ni mesti ada ragam ni asal manusia dia macam macam, okay mm -hmm. ragam dia baik. Sebahagian daripada ragam mertua adalah suka membeda-bedakan anak menantu, mm -hmm. okay. So apa yang kita perlu buat sekarang adalah sebagai mak mertua saya pun pak mertua, mm -hmm. ha, kan saya dah ada dua menantu. Okay. Dan Alhamdulillah saya dapat menantu bukan anak hantu. Ha, Alhamdulillah. Syukur pada Allah Ta'ala. Baik. Yang paling penting bagaimana kedudukan seorang mertua atau pak mertua atau mak mertua. Jangan sesekali membeda-bedakan anak menantu. Sebab ada anak menantu ni dia ni tak berapa pandai masak. Jadi dia balik ke kampung. Dia tak reti nak buat apa-apa. <coughs> kan? Tapi dia ni pandai mengemas. Hmm kan? dia kurang hotel. dia kurang di sini tapi lebih, lebih di sini ada ada orang yang pandai mengemas tapi jenis tak pandai bercakap kemas hmm. dia tak pandai nak ambil hati hmm. aa, dari sudut percakapan ada anak menantu ni masak tak pandai mengemas tak pandai hmm. tapi tak menyakitkan hati mak mentuk dia hmm. ya gitu selamat bahagia dia <laughs> gitu je rupa bentuknya ada anak menantu masak tak pandai mengemas tak pandai mm -hmm. diam pun tak berapa pandai tapi le balik ngulur kepada mak bapak mentua mm -hmm. dia orang lain yang pandai tadi apa pun tak bagi mm -hmm. maka apa kita lihat ke kan banyaknya kebaikan keliling mm -hmm. itu kan banyaknya kebaikan jangan membeda-bedakan mm -hmm. kan mm -hmm. tapi sebagai manusia ragam lagi mm -hmm. apa ragamnya biasalah mak mertua dengan pak mertua bila menantu yang balik itu rajin duk dekat dengan dia mm. urut kaki dia tanya khabar dia dah tentulah dia sayang lebih sikit daripada orang yang jarang balik betul itu logiklah betul. menantu yang seorang lagi jangan terasa hati sangat mm. orang lain balik setiap bulan kau setahun sekali buruk balik orang lain balik setiap bulan kau balik musim buah aja mm. Itu tak balik pakai kereta reverse lori pula tu nak ambil buah kat pak mertua ai tu tak bolehlah kan ya S uh, maksudnya dua-dua bahagian dua-dua mm -hmm. bahagian mertua melihat cuba melihat dalam semua serba adil mm -hmm. cubalah mm -hmm. cuba sedaya mungkin tapi kalau mertua berat sikit dah tentu ada pada kelemahan diri menantu menantu mm -hmm. kena fikir banyak sikitlah lah kita. kenapa mm -hmm. ya okey aku tak banyak duit nak bagi tapi mm -hmm. aku boleh bagi tenaga mm -hmm. aku tak banyak tenaga aku bagi tapi aku tak menyakitkan hati okey lebih kurang <laughs> macam itulah maksudnya gitu ya maka itu kedudukan yang perlu kita fikir. Balik-balik adalah lihat kebaikan, jangan lihat ke kekurangan hmm. dia. Betul Ustaz. Sebab hmm. ramai sangatlah menantu atau mertua pada zaman sekarang ini yang lebih highlightkan keburukan daripada kebaikan sebenarnya. Betul, betul. Jadi itu yang kita kena ubah. Jadi kepada hmm. para penonton, banyak lagi persoalan yang akan kita kupas selepas ini. Tapi kita nak berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. Kita istirahat ketika kembali selepas ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Alhamdulillah kembali semula kita di dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Pergi ke pasar beli muah mempelam. Para penonton dah ready ke belum? Ai macam tak kena je. Para penonton. Bagi para penonton, kita punya tajuk kita pada hari ini buat yang baru saja menonton rancangan mereka. Kita punya tajuk pada hari ini adalah Perkenaan dengan ragam menantu dan juga mertua. Jadi sekiranya terdapat sebarang persoalan, boleh terus hubungi kami di talian 03 55690349 ataupun terus di WhatsApp kami di talian 0147145646 ataupun terus di Facebook kami di Tanyalah Ustaz TV9 main page dah banyak dah persoalan daripada para penonton yang telah kami kupaskan dan insyaallah banyak lagi soalan yang akan kita bincangkan lepas ni. Dah bersedia Ustaz? Insyaallah. Baik Ustaz. Kita ada soalan seterusnya daripada Facebook. Saya tengok pula pantun saya tadi Ustaz. Allah. Ustaz, <laughs> kita teruskan dengan soalan kita daripada Facebook daripada Cik Puan Zuriah. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Kebanyakan ibu mertua suka mencanang keburukan menantu jika tak pandai memasak. Sekampung diceritakannya. Anak lakinya tak reti jadi imam, didiamkan seribu bahasa. Mohon pencerahan Ustaz. Jazakumullah khairan jazak. Terima kasih kepada Cik Puan Zuzuria kerana sudi bertanyakan soalan. Ini cerita pasal Kak Iban. Kak Iban menantu, hmm. dia cerita kan? Tapi Kak Iban nak sendiri dia sembunyikan. Macam mana, ini adalah satu masalah ragam manusia. Raga, mas. raga manusia. Bangan. Raga manusia. Raga manusia. mak mertua dia suka tengok apa yang kurang kat menantu. Raga menantu pula dia tak memperbaiki diri. So dua tu kena. So dua dulu kena fikir eh. Raga mak mertua kata apa lah menantu aku. Tak reti-reti. Goreng telur pun hancur. Menantu pusing. Tu bukan telur goreng, tu scramble egg. Eh, hancurlah. Ha kan. Lebih kurang macam tu. Okay. Apa yang kita perlu fikirkan adalah jangan dedah keaiban mm -hmm. anak menantu. Ini satu dosa yang sangat besar. Ya mm -hmm. eh, apa Nabi sebut dalam hadis man satara siapa-siapa yang jaga siapa-siapa mm -hmm. yang tutup aib mm -hmm. orang lain Allah tutup aib dia di akhirat. Mm -hmm. Tapi kalau siapa dedah aib orang lain maka mm -hmm. Allah dedahkan aib di akhirat. Mm -hmm. Kalau dedah di dunia tak apa. Mm -hmm. Dedah Katalah keaiban berlaku di Bukit Beruntung. Saya orang Bukit Beruntung. Tiba-tiba orang dedah keaiban kita kat situ, Allah dedah keaiban kita, kita boleh lari pergi Melaka contohnya. <laughs> Ah ha, kan rumah dai pun boleh. Orang dah tak kenal kita. <laughs> Tapi kalau dedah di akhirat, eh? mm -hmm. maka ini bahaya. Mm. Maka so, mak mertua kena perasan. Saya selalu kata muhasabah diri kita. Betul, sir. Kita kena merenung ke jangan tengok ke okey, satu kehilangan yang perlu ada dalam yang, yang yang ada pada hidup kehidupan kita adalah apabila Uh, Ulama Tasawuf menyebut bahawa manusia selalu mencari-cari kelemahan mm -hmm. Dan kehilangan waktu untuk bersyukur dan merenung kemenangan yang dia dah ada mm -hmm. Seorang mertua, contoh mm -hmm. Dia tak ada menantu Tiba-tiba dapat menantu mm -hmm. Dapat menantu pula ciri-ciri kepada anak antu Ciri-ciri lah Masak tak pandai, malas, apa-apa Lebih kurang macam itu mm -hmm. Tapi sekurang-kurangnya mertua tu kata Alhamdulillah ada orang jaga anak aku mm -hmm. Kan? ada orang menjaga anakku. Jadi lebih kurang gitu. Walaupun dia tidak dapat melakukan kebaikan kepada mertuanya seperti kehendak mertuanya, tapi dia boleh jaga suami dia. Dia yang kejut suaminya solat subuh di pagi hari. Dia yang gosok baju suaminya dan sebagainya. So mertua kena melihat kebaikan kepada menantu. Itu paling penting, ya. Yeah? Cuma kita kena faham anak yang tak pandai uh, jadi imam tadi lebih kurang macam tu dah. <tuh> uh, yang tu dia tutup. Memang dia tutup sebab anak tak pandai jadi imam asasnya kepada mak bapak yang tak pandai didik. Betul, <tuh>, setiap... ha, kalau dia cerita kan buka pekung di dada. <tuh> ha, kan ya. Maka saya selalu pesan kepada isteri sebenarnya suami tak perlu jadi imam. <tuh> <tuh> solat fardu ni suruh suami pergi pergi masjid. <tuh> masjid. Kecualilah Kecuali lah oh nak buat solat sunat, solat tahajud dan sebagainya tu tak apalah. <tuh> jadi isteri wahai isteri siapa su tadi tu kan su hmm, su suria ha su sabar-sabar jelah <laughs> sabar hadapi dengan tenang yang pasti awak tak cari salah orang lain hmm. orang lain cari salah kita tu tak ada masalah hmm. nah, yang paling hmm. penting setiap apa yang kita sabar itu menghadirkan kebaikan hmm. untuk kita pentingnya muhasabah diri muhasabah saya. diri itu saja insyaallah Allah muhasabah diri insyaallah kita akan tambahkan baik kita punya keimanan dan juga perlakuan kita insyaAllah. Jadi Ustaz, kita ada soalan seterusnya daripada WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Bagaimana mahu menegur menantu setiap kali keluar tak pernah bagi tahu mertua? Walaupun mertua ada di depan. Untuk pengetahuan Ustaz, menantu perempuan tinggal sekali daripada Nur. Terima kasih. Terima kasih pada Cik Puan Nur kerana sudi bertanyakan soalan. Jenis bagi tahu tak? Jenis keluar tak bagi tahu, Ustaz. Hmm. hmm. Ini pun kes mertua dengan menantu perempuan. Hmm. lebih kurang macam tu juga. Biasaan. Lebih kurang <laughs> macam tu. Okey, kes dia begini. Sebenarnya kalau menantu kena pandai bawa diri, pertama tadi tu ah menantu kena bawa di, bawa diri, awak itu adalah tetamu yang hadir dan duduk di rumah orang. Hmm. So, uh, apa jadi pun awak tetap anak orang lain hmm. tu kena faham kan yang ini mak bapak Uh, maharam yang mendatang. So, bukan yang kekal nasab tadi. So, apa jadi? Bila kita duduk di rumah orang, maka kita pandai-pandailah bawa diri kita ke rumah orang. Kalau dulu mungkin di rumah lepas main subuh, sambung tidur. Ha, <Suk> kan. Tapi duduk di rumah orang, jangan. Malah <Suk> tidur di waktu pagi itu seperti kita seumpama tidak mau menerima rezeki yang sedang dibahagikan oleh Allah Ta'ala kan. So, anak menantu ni bangun tidur kan. Bangun tidur siap-siap-siap kan. Pergi shopping mall. <Suk> Salam tidak minta izin, tidak beritahu pun tidak. Alah ni dengan bunyi pintu dah tutup ah, lah tu. Ah, start kereta bunyi zo, tu. Udah tu balik yang Taufu pun tak beli. Mm. Ah apam balik pun tak ada kan. Ya, maka ni sebahagian daripada manusia apabila dia tak ada ilmu. Mhm. Mm fahami Dia yes, dia gini tahu manusia ni bila dia tak ada ilmu dia rugi. Mm -hmm. eh kita ada masa kita nak sembang kan kita mm -hmm. bagi tahu tengok kan. kita masa dalam perut mak kita mm -hmm. tak ada rugi manusia ni mm -hmm. dia tak rugi tapi Allah kata wal asr innal insana lafi khusrin rugi dalam perut mak manusia mana ada rugi mm -hmm. baju tak payah pakai apa tak payah pakai dan sebagainya tapi bila lahir je tangisan pertama rugi mm -hmm. kan esok pergi sekolah rugi kenapa rugi sebab kena bangun awal kalau tidak, duduk di rumah, tengok Power Rangers dengan Doraemon. Pergi masuk sekolah rendah, rugi. Buat homework lah, itulah, inilah, ada kor, kiri, dah. Masuk MRSM, lagi rugi. Makan kena beratur. Kalau tak, makan siap atas meja mak bapak bagi. Kan, sebagainya lah. Tapi kerugian itu, illa ladhina amanu. Kecuali orang ber, orang beriman. beriman. Orang beriman ni, ada cucu, Alhamdulillah dapat rasa cucu sebelum mati kan, syukur ada apa nama ni pasangan hidup alhamdulillah dapat mati dalam keadaan ada pasangan hidup kemudian ada anak menantu dan sebagainya alhamdulillah kita ni apa nama Menantu pula dia kata apa? Aku arwah mak ngan ayah dah lama meninggal dapat mertua. Mm -hmm. Ha kan? Dapat mertua dah jadi macam mak dia sendiri. Dapat, bakti benda dapat benda -benda. berbakti. Dapat berbakti birrul walidain. Mm -hmm. Maka semua orang yang melihat kebaikan, dia akan menjadi mertua yang baik, dia akan menjadi menantu yang menantu yang okay. baik. Masya-Allah, pentingnya rasa syukur tu dalam hmm. diri setiap menantu dan juga mertua. Jadi usai kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da'i Fahmi dan Ustaz Amran Yusof yang dihormati lagi dimuliakan serta kru-kru dan penonton dan penerbit tanyalah Ustaz yang dirahmati Allah sekalian. Saya Omar bin Abdul Majid daripada Belda Cini Timur, Pekan Pahang. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. soalan saya begini Ustaz, rakam mertua dan menantu. Biasanya lah menantunya Ustaz, kalau menantu yang pilihan mertua itu saya rasa tak adalah masalah banyak Puan ni ustaz ya per permasalahannya apabila menantu bukan pilihan ustaz saya ada kisah benar ustaz ya saya nak cerita ini gerakan saya berlaku kepada rakan wanita saya lah sebelum saya berdirikan rumah tangga dulu apabila dia ni bukan menantu pilihan dan mertuanya cukup saya rasa cukup sedihlah apabila dia balik ke rumah mertua dia Tapak kaki dia yang dia berjalan itu akan dibasuh oleh mertuanya. Dia kata itu bukan menantu yang balik, itulah najis ustaz. Allah Jadi soalan saya ustaz, bolehkah Islam buat, berapa seorang mertua beranggapan begitu... ...kerana seorang menantu yang bukan pilihan dia ustaz. Jadi apabila berpanjangan tekanan yang begitu kuat kepada menantu... ...menantu mengambil jalan mudah itu minum racun rumput untuk bunuh diri Ustaz Alu -alu. dan terkorban dan anak dia sendiri yang lelaki itu juga menerima tekanan yang kuat kerana orang yang dia sayang isteri yang dia sayang berlaku begitu kerana perbuatan ibu dan ayah dia soalan saya bolehkah Ustaz apa pandangan Ustaz dan Islam sendiri mengenai benda begini? Walaupun menantu itu bukan menantu pilihan. Ustaz bolehkah dibuat begitu? Itu soalan saya. Terima kasih banyak Ustaz dan Da'i. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Cik Haji Omar Abdul Majid kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi Ustaz bagi Ustaz. Baik, uh, <tuh>. orang Felda Cini yang tak pernah ketinggalan uh, sama-sama mengimarahkan majlis ilmu Allah Ta'ala. Baik, pemanggil tetap. Baik. Yang pertama, kembali kepada yang tadi itu menantu bukan pilihan okey menantu yang tidak diraikanlah okey yang tidak diraikan yang pertama sekali sebab itu asas pernikahan adalah mendapat izin dan restu ibu bapa yang tu paling penting sebab hubungan dengan isteri ada penceraian talak satu, dua dan tiga. Mm -hmm. Tapi mak bapa tidak ada talak satu, dua dan tiga. Betul, so yang ni harus diutamakan. Setiap pernikahan harus balik dan kembali kepada restu mak dengan ayah. Mm -hmm. okay? Apa jadi pun kekurangan mak dengan ayah, setiap perkahwinan mulakan dengan restu mak dengan ayah. Mm -hmm. Walaupun ada kita ni berkenan sangat-sangat Oh uh, cantik dia bukan main elok dia ingat pandangan elok dari pandangan kita mak bapak belum tentu elok kita mungkin pandang cantik daripada kecantikan wajah kita terlupa bahawa wajah tu akan jadi kedut. Betul. Kan orang Melayu kata gitu. Ya, orang Melayu pantun dari dulu kulitnya tegang sekarang sudah mula kendur. Dari dulu giginya penuh sekarang sudah mula gugur. Dari dulu matanya terang sekarang sudah mula kabur. Dari dulu mampu makan nasi sekarang sudah makan bubur. Dari dulu rambutnya hitam sekarang uban sudah berterabur. Itu tanda dekat pintu kubur. Oh. Ha, kan? semua ini akan berlaku perubahan sebenarnya, tapi dasarnya gitu, uh -huh. ya? ambil asas dia restu mak dengan ayah, uh -huh. itu paling penting, sama ada lelaki maupun perempuan yang bakal bernikah, uh -huh. maka restu mak dengan ayah paling penting uh -huh. tetapi, itu bab menantu, uh -huh. tapi bab mertua mertua pula dia kena ambil satu lagi part part dia apa dah, mungkin apa yang dia suka tu tak baik sebenarnya. Mm -hmm. Tu kita baca dalam surah al-baqarah kan. Mm -hmm. Surah al-baqarah kata apa yang kamu benci mungkin baik untuk kamu mm -hmm. tapi apa yang kamu kasih mungkin buruk untuk kamu. Betul. So, yang kenal mena bakal menantu kita tu adalah anak kita. Mm -hmm. Dia dah lama satu tempat kerja macam paham perangai dia lebih kurang gini gini. Mm -hmm. Kita kat kampung tak tahu. Mm -hmm. So jangan corak dan judge hukum tu cepat sangat. Mm -hmm. Apa mertua perlu buat? Terima je seadanya apa yang anak kita nak kan kita suka membahagiakan anak-anak mm -hmm. dan kita suka kalau anak bahagia ni seronok kalau anak tak bahagia kan jadi kehidupan corak apa jadi kelangka buruk hurara kan mm -hmm. ya apa yang jadi buat kita harus ambil tanggungjawab itu kalau pun tak kena dengan kita sebagai mertua kita belajar menerima anggap ia sebagai ujian anggap dia sebagai satu cara untuk kita tarbiah diri kita untuk hmm. mengatakan bahawa aku pun tak sempurna juga. Hmm. Jadi terimalah keadaan tersebut. Daripada soalan daripada Haji Omar tadi tu, tentang ibu mertua yang sampaikan basuh tapak ha. kaki tu dari sudut Islam macam mana? Itu saya? itu saya kata ...mertua perlu ada ilmu. Mm -hmm. Perlu beriman pada Allah. Mm -hmm. Ada asas yang saya sebut di Melaka semalam. Mm -hmm. Asas saya sebut di Melaka semalam... ...untuk jadi orang beriman, lelaki maupun perempuan... ...yang pertama, dia itu wajib ada dalam jiwanya... ...salimul aqidah. Sali aqidah mana? yang sejahtera. Dia perlu ada sifat yang kedua... ...sahihul ibadah. Mm -hmm. Sahih dalam ibadah. Mm -hmm. Kemudian dia perlu ada yang ketiga... Matinul khuluq atau matinul akhlak mm -hmm. ya, Akhlak yang sempurna Yang teguh mm -hmm. lagi kukuh Masya Allah. Kalau tiga perkara, yang saya... tiga perkara itu Perlu ada pada menantu, perlu ada pada mertua Masya Kalau Allah. ada yang ni Insya Allah tak akan jadi malapetaka dalam hidup tiga kita. Tiga perkara ni mesti ada dalam menantu dan mertua masya-Allah. Jadi kepada para penonton, nak tahu tiga perkara ni sebelum ustaz uraikan, kita kembali selepas ini kita istighfar seketika. Kembali selepas ini dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu, jangan keliru. Alhamdulillah kembali semula kita di dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Dah banyak persoalan yang Ustaz Ustaz Yusuf telah uh, um, apa tu? kupaskan dan kita akan ada soalan seterusnya. Tapi sebelum kita ke soalan seterusnya, Ustaz tadi ada terangkan tiga perkara yang perlu ada pada menantu dan juga mertua. Mungkin Ustaz boleh huraikan setiap salah satu perkara Ustaz. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. Kenapa kita perlu ada? Bukan kata menantu dan mertua atau siapa-siapa sajalah. Mm -hmm. Apa dalam sebagai seorang Islam mm -hmm. yang muslim, yang mukmin, yang muttaqin, mm -hmm. kita kena ada sifat hak paling penting adalah salimul akidah. Sejahtera betul. Kita mengatakan kalimah la ilaha illallah. Mm -hmm. Tak ada tuhan yang aku sembah melainkan Allah. Allah tempat aku bergantung. Mm -hmm. Kita tak akan minta apa-apa. Bila ada masalah menantu dengan mertua, mm -hmm. mertua tak pergi cari bomoh nang buti nang kui butikun. Mm -hmm. Ha tak ya. Bila menantu bila tak suka dengan mertua, menantu tak pernah pergi jumpa orang ambil ayat, ambil tangkal dan sembang yang mm -hmm. itu tak mau. Mm -hmm. Ini penting kena salimul aqidah. Yang kedua sahihul ibadah. Sahih dalam beribadah. Kita tak boleh buat ibadah ikut suka hati. Ya, sama ada ibadah khususiah yang khusus ataupun umumiah. Umumiah ni kita jumpa mak mertua lah. Nak bagi sahih macam mana Nabi SAW didik kita berhubung dengan mak mertua, dengan menantu, dengan siapa pun kita kena ikut. Dan yang ketiga matinul akhlak iaitu kukuh solid kepribadiannya itu sama seperti solid dan kukuhnya akhlak baginda nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya bila kita berhubung dengan sesama manusia maka kita kena bagi hak dia Jangan tunai hak, jangan minta hak kita dulu. Mm -hmm. Orang yang baik adalah memberi hak kepada orang tersebut. Insyaallah ya sebab dunia ni sementara. Saya selalu sebut dalam dalam program kita dalam mana-mana saya pergi saya selalu kata bahawa yang penting kita ingat kita ni sebagai sebagai musafir. Mm -hmm. Zindagi ek safar sohana. Asya. Boleh sambung? Tak boleh saya. Boleh Okey. Baik. <laughs> hidup kita ini sebagai musafir sebenarnya. Musafir semata-mata. So don't worry and always be happy. Dapat mm -hmm. mertua yang macam macam mana kita belajar hadapi dapat menantu yang macam mana kita belajar hadapi. Ini hebat. Nabi kata ajabul amril mukmin. Ajaibnya orang mukmin. Datang yang buruk dia kata apa? Sabara. Sabar. Inna lillahi wa inna ilaihi Datang yang baik dia kata syakara. Alhamdulillah, syukur pada Allah taala. Semuanya penuh dengan kebaikan. Allah. Ini adalah penerangan daripada tiga perkara iaitu matinul akhlaq sahihun ibadah dan salimun akidah macam terbalik ya ustaz. Tak apa. <laughs> salimun akidah, sahihun ibadah dan juga matinul akhlaq. Tiga perkara ini yang perlu diterapkan dalam di antara menantu dan juga mertua. Jadi insyaallah ustaz, kita akan teruskan lagi dengan soalan daripada WhatsApp ustaz. Boleh ustaz? Boleh, boleh silakan. Assalamualaikum ustaz dan dai. Saya Zul. Mohon pencerahan ustaz, tidak menjadi salah ke kalau saya tidak balik dan tidur di rumah mertua kerana kecil hati dengan sikap adik-beradik isteri? akan tetapi saya tidak halang isteri untuk balik dan berjumpa dengan ibunya. Kuasih kepada Cik uh, saudara, mohon tak maafkan saya. Saudara Zul kerana sudi bertanyakan soalan bagaimana ustaz. Baik. Okay. Uh, kalau ikut soalan tu Cik Zul mm -hmm. perbuatan tuan adalah perbuatan yang tidak digalakkan dalam agama mm -hmm. malah dilarang. Mm -hmm. Kerana apa? Apabila suami dia layan kecil hati dengan adik-beradik isteri dia mm -hmm. maka dia tak balik dia hantar isteri dia balik mm -hmm. maka akan jadi satu tekanan besar kepada isterinya mm -hmm. memilih antara suami dengan mak mertua mak dia betul, ataupun betul. keluarga dia. So suami yang sebegini tolong ubah prinsip, <laughs> ubah perangai, ubah kepribadian. <laughs> lawan sikit gangguan syaitan ada dalam badan, <laughs> kita pergi bukan kerana kita tak pergi tu bukan sebab adik beradik punya perangai bukan. <laughs> yang paling penting kita fikir perangai kita. Apa nak jadi pun hadapi dalam keadaan yang tenang mm -hmm. yang pasti kita jangan dengki kat orang. Betul kita betul. jangan buat orang. Betul, orang sah. buat itu perkara biasa sebab mm -hmm. kan namanya seragam. Ha kan namanya seragam. So bawa bawa isteri supaya isteri tidak terkontang-kanting balik mm -hmm. di rumahnya orang tanya, "Eh laki kau mana?" Hmm dah pula satu jawab. Ha dia jadi pening nak jawab. Bulan lepas dia dah jawab dah. <laughs> Pergi mesyuarat. Mm. Bulan ni takkan meeting pula. Tak mesyuarat, <laughs> di meeting pula kan. Maka ini satu keburukan yang sangat besar. Mm -hmm. Saya sarankan kepada Cik Zul Jangan layan perkara lain Melainkan tugas kita Hadapi keburukan dengan kebaikan Buat kebaikan Buat kebaikan Allah jamin dalam Quran Kemenangan akan datang pada kebaikan jadi, Api kalau lawan dengan api Memang tak jadi apa Memang Ustaz. tak jadi apa Dia hmm, kena lawan dengan air juga okay. Jadi tuan-tuan balas kebaikan Kalau orang buat buruk pun Balas dengan kebaikan Jangan kita balas buruk Api-api tak jadi apa hmm. Jadi Ustaz kita ada soalan seterusnya Daripada WhatsApp Assalamualaikum Ustaz dan Da'i yang dimuliakan saya telah kematian suami kini tinggal bersama mak mertua. Yang menjadi masalah saya apabila keluarga di pihak saya datang bertamu mak mertua saya nampak lain macam. Apabila keluarga di pihak dia datang baik pula layan, layanannya. Padahal segala perbelanjaan semuanya saya yang uruskan. Macam mana saya nak hadapi keadaan ini Ustaz? Mohon pencerahan. Terima kasih daripada saudari Maiza Kelantan. Terima kasih pada saudari Maiza Kelantan kerana sudi tanyakan soalan. Jadi kan Ustaz. Baik, eh uh menantu masih bersama mertua uh -huh. selepas kematian suami dia uh -huh. ini satu keadaan yang sangat hebat mmh uh -huh. eh sangat hebat menantu jaga mertua mm -hmm. selepas kematian suaminya ini satu perbuatan yang sangat baik. Betul. Kenapa? Sebab kebiasaannya bila kematian berlaku ya pasangan suami isteri maka menantu ni akan bawa beg dan keluar daripada mm -hmm. rumah mm -hmm. ataupun masing-masing dah tak ada hubungan. Mm -hmm. Walaupun mahram tu macam awal tadi kita sembang mm -hmm. mahram tu kekal sampai mati mm -hmm. kan. Tapi menantu ni saya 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 sokong. Maiza Kelantan tadi mm -hmm. kita sokong dan kita kata teruskan perbuatan dak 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 ustaz sebab bila keluarga kami datang ke rumah sama rumah dia bayaran dia bagi tapi mertua pula yang kontrol hmm. ya dia tak layan dan sebagainya hmm. itu adalah perkara biasa hmm. jangan tengok kelemahan mertua hmm. tapi lihatlah kelebihan dia dengan ada mertua itulah awak ada kesempatan dapat suami daripada hasil yang dia kandung dalam perut dia dulu oh, kan ingat tak suami awak tu datang hmm. daripada perut dia dulu Betul. kalau tak ada dia tak ada lah suami awak tu Betul. kebaikan yang kita perlu renung So kalau kita belajar dalam tasawuf ini renungan yang perlu kita mm -hmm. buat. So jangan kita kata, "Ustaz, kalau kam, uh, kalau keluarga kami datang, goreng bihun aja. Hutah bihun pula bihun kosong, tercekik-cekik mm -hmm. kalau kami makan kan. Kalau dia nasi Arab, tak apa, tak mm -hmm. apa. Jangan risau tentang itu. Paling penting, awak buat baik tak? Buat baik, Ustaz. Jaga mak mertua selep mm -hmm. Walaupun ada adik-beradik lain tak mau jaga. Syukur. Mm -hmm. Kebaikan ada. So jangan ditalbis oleh iblis. Jangan ditipu muslihat oleh iblis. Apabila kita buat kita ungkit. Ada tiga golongan yang muflis di akhirat. Golongan al-masakin. Pertama dia buat dia riak nak tunjuk ke orang. Kedua dia buat orang tak tahu tapi dia sumah dia cerita kepada orang. Ketiga dia buat tapi bila dia marah dia ungkit perbuatan kebaikan dia. Ini semua muflis. So kita tak mau Maizah Kelantan jadi orang yang sedemikian. Teruskan amal. Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. sabar. Terapkan perasaan sabar, sifat sabar itu dalam diri insya-Allah kebaikan akan datang berlimpah-limpah insya-Allah. Jadi ustaz kita ada soalan seterusnya daripada WhatsApp ustaz. Assalamualaikum ustaz, saya nak tanya. Ibu mertua saya orang Terengganu. Kalau dia datang rumah, saya jadi keliru kerana perlu masak mengikut selera dia sedangkan suami saya suka masakan isteri dia. Jadi apa yang patut saya lakukan? Terima kasih kepada Cik puan kan sudi bertanyakan soalan bagaimana ustaz <tuk> pasal -masak masakan dan selera ni ha <tuk> ha tu kan betul kalau tanya saya orang kedah orang <tuk> utara kami gulai aja <tuk> gulai aja gulai kari gulai kari gulai kari <tuk> kalau ikut mi goreng pun nak kuah gulai masuk ha gitu <tuk> kalau ikut selera memang macam tu tetapi hakikatnya tak apalah mertua kan datang bukan selalu <tuk> sesekali <tuk> sabar jelah ...awak kan sepanjang tahun makan apa yang yang suami suka makan. Mm -hmm. Alhamdulillah dah buat dah. Tiba-tiba sesekali mertua suka orang jenis orang terengganu... Mungkin suka makan nasi dagang, mm -hmm. mungkin suka makan nasi kerabu. Mm -hmm. Buat je lah layan sekejap satu mm -hmm. minggu, bukannya lama. Kena faham lah. Eh? Kena faham. Mm -hmm. Kena faham. Kenapa? Itu sifatnya syukur. Syukurnya apa? Hari-hari sudah -hari makan murtabak. Katakan gitu, kita suka. Tiba-tiba orang ...yang lain datang tak nak, nak makan bihun goreng. Layan saja sekejap. Hmm. Allah nak tengok kita syukur ke tidak... ...bila hmm. Allah tarik hmm. seketika nikmat kita itu. Hmm. Betul. Ingat kata ilmu kata ulama tasawuf ketika Allah menarik nikmat sedikit yang sementara dengan redha seorang manusia hmm. rupa-rupanya Allah nak beri padanya nikmat yang lebih besar Allah nak balas lagi selepas pergi. ditarik yang kecil itu kadang-kadang hmm. Allah nak tengok kita rasa timbal rasa ataupun tak mengenanya ya kan? lepas tu kita nak rai ke tidak tu kan mak kepada Betul. suami kita hmm. ataupun dan sebagainya lah <laughs> jadikan dia sebagai satu ujian pada kita simple sangat <laughs> itu Sanya ujian yang Allah beri itu adalah merupakan Allah tanda Allah nak balas kita dengan berganda-ganda pahala. Betul, betul. Jadi, kepada tuan-tuan dan puan-puan, banyak lagi persoalan yang akan kita kupaskan selepas ini. Kita istighfar seketika kembali selepas ini dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu, Jangan Keliru. Alhamdulillah kembali semula kita di dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Buat para penonton yang baru saja menonton rancangan kita pada saat ini, suka saya ingatkan tajuk kita pada hari ini adalah berkenaan dengan ragam menantu dan juga mertua. Jadi jadi sekiranya terdapat sebarang persoalan boleh boleh saja terus hubungi kami di talian 0355690349 ataupun ataupun terus di WhatsApp kami di talian 0147145646 ataupun terus di Facebook kami ditanyalah Ustaz TV9 main page D. Jadi, kita akan teruskan dengan pelbagai lagi persoalan. Boleh kita teruskan Ustaz? Sila, sila. Baik Ustaz, kita Aa. ada soalan daripada WhatsApp Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Keluarga mertua selalu mendesak untuk ikut mereka pergi bercuti. Setahun lebih, setahun lebih dari tiga kali. Sampaikan nak pergi kedai pun ajak satu family. Allah. Patut ke menantu lelaki menolak untuk mengikut keluarga mertua sentiasa bercuti sedangkan saya dengan isteri cukup-cukup je -cukup untuk makan minum untuk makan minum kami tapi bila saya tak ikut mereka sering kata saya tak boleh harap Allah akbar. Tapi Ustaz, saya nak tambah sikit lagi satu soalan Ustaz. Uh, kalau mertua Ustaz jenis pergi makan ya Ustaz kan. Hmm. Ini sambungan daripada soalan yang ini. Hmm. Jenis pergi makan dengan menantu tapi mertua hanya bayar untuk dia sendiri, anak menantu bayar lain-lain. Macam mana hmm. Ustaz? <laughs> Terima okay, kasih so, okay. kepada uh, Cik Saudara kerana sudi bertanyakan soalan. Baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Pertama sekali kita uh, sabar menantu lelaki tadi tu. <laughs> <yang> bawa tenang. <laughs> bawa tenang. Uh, ada mak mentua macam tu. Hmm. Mak mentua ni dia macam-macam fashion, bukan hmm. kata ajak bercuti je hmm. Mak mentua asyik minta duit pun ada. Ah oh, betul. Say. Betul. Asyik nampak muka menantu duit ke? Hmm. duit ada. Ingat anak menantu cop duit ke? Hmm. Ha, bukan. Duit sembang je duit. Sembang je duit. Hmm. Pantang nampak keluarga gaji. Pantang ha kan? Pantang. Baik. Itu itu nama dia ragam. Sebab tu kita sembang besar ragam. Hmm. Ada ragam keluarga mertua yang asyik-asyik pergi cuti, pergi cuti, pergi cuti hmm. ajak join, ajak join, hmm. ajak join. Hmm. Ya. Yeah? Maka kita ni yang lelaki ni kerja pun pion aja dispatch aja lebih kurang itu kan gaji tak seberapa cukup-cukup makan macam dia kata tu macam mana ustaz maka boleh tak dia menolak Jawapannya dia berhak kerana dia ketua keluarga dalam keluarga dia ya ustaz saya orang muda ustaz baru 25 tahun itu hak awak sebagai ketua keluarga ya kalau kata awak memang tak mampu cakap tak mampu kalau nak sponsor <laughs> ha tu kan ya. Maka hakikatnya mak mertua, keluarga mertua yang banyak duit tolong faham. Mm -hmm. Kalau nak ajak anak dia, kena sedar anak dia sudah berkahwin, mm -hmm. anak dia berkahwin dengan orang yang tak mampu macam mertua. Mm -hmm. Biasanya mertua macam umur saya 48 tahun, 58 tahun, 68 tahun. Orang-orang 60 70 ni duit banyak. Ah uh, EPF simpan banyak, Betul. sana sini kereta banyak. Jadi dia pergi kerja dia makan angin aja. Dan anak menantu dia baru nak hidup, baru nak mulih. Baru nak mula merangkak, merangkak, merangkak Maggi roti canai. Maggi roti canai kadang gitu kan. Jadi kesian tengok, tak payahlah pergi bebankan dia orang. Kalau hmm. awak nak tolong, guna harta awak. Tak hmm. uh, join cuti, tak apa kami sponsor. Hmm. kami tahu awak tak ada duit kata gitu hmm. so kalau tak ada macam tu suami yang umur 25 tahun tadi yang lelaki tu kata apa minta maaf kami tak boleh ikut duit kami cukup-cukup aja kami hmm. tak nak membazir hmm. yang ni urusan yang lebih penting hmm. berhak untuk cakap hmm. baik yang kedua Pergi makan, satu meja. Uh -huh. Mak mentua bayar sendiri. Ahli keluarga menantu bayar sendiri. Uh -huh. Jawabannya tak kisah. Uh -huh. ha. Mak mentua jenis tak mahu menyusahkan menantu, dia kata, tak apa. Aku makan, aku bayar. Lah. Uh -huh. Sebab aku pun jenis makan satu talam. Uh -huh. ha, jenis kita kan. Mak mentua yang kuat makan. Okeylah. Anak menantu pula, Anak menantu pula, dia pula bila mak mentua suka macam tu dia bahagia gitu, biarlah. Mm -hmm. Tapi jangan jadi al-bakhilun wal kadukutun. <laughs> jangan jadi yang tu. Maksudnya mentua kedukut, aku bayar aku je. Sedangkan duit banyak. Ha, duit banyak. Eh, kemudian Uh, menantu pula tu dia bayar dia aje ah uh, hmm. itu dah ada ciri-ciri anak hantu tu ah uh, kan sebab tu kita kena bersyukurlah dengan apa yang ada dan hmm. makan ni makan hmm. nabi suka sedekah bagi makan hmm. nabi sebut pada uh, aisyah kalau datang di hadapan rumah jangan biarkan orang miskin tu pergi walaupun hanya sebutir Kurma dia bagi mm -hmm. makan. Tambah-tambah so, kita bagi makan mertua kita. Tambah-tambah mm -hmm. kita bagi makan menantu kita. Besar mm -hmm. nilai dia. Mm -hmm. Makan ni boleh menghadirkan kasih sayang sebenarnya. Mm -hmm. Kita pergi ceramah di masjid. Mm -hmm. Lepas tu, semangkat melaka pun makan juga. <laughs> Orang oh, makan juga. kan? Bila duduk satu meja tu kan, sempat kita tanya. Khabar, tuan Betul. kerja kat mana? Tuan uh -huh. asal? Uhuah uh -huh. dia ada. Mm -hmm. Kalau hak jenis makan bungkus ni tak dapat apa-apa. Betul, Ustaz ya jadi eloklah mak mertua dengan menantu ambil masa untuk pergi mm -hmm. makan sekali mm -hmm. bukan kerap sangatlah sebab mm -hmm. menantu pun tak ada duit sebenarnya <laughs> betul, betul, betul. ha seribu masing-masing tolong mm -hmm. faham insyaallah kadang-kadang kalau pergi ajak makan sekali sekali ni sebenarnya buka peluang untuk kita buat ibadah senya sedekah betul. jangan mm. jadi apa-apa set al-bakhil wal saya suka kaduk ya, itu ustaz jadi ustaz kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ustaz. Ustaz. Ya, apa khabar Ustaz? Ustaz sehat? Khabar baik, sihat walafiat. Soalan Mamu ya. Ya, ha, uh, ha. oh, Mamu Tapi, ya. Mamu ya. Mamu ya. Hmm. Mamu ya. Mamu ya. Mamu ya. Mamu Mamu ya. yang ya. Mamu ya. Bini mamu tak sayang Allah Tapi Allah. yang tak sayang tu Patut dia tak sayang tu Pasal mamu penyegang kerja ah, penyegang Pantua, kerja kadang-kadang tu Bagi duit kat mamu, suruh belanja dekat hmm. Anak dia lah hmm. Tapi mamunya buatan mamu ni Adakah patut mamu buat lagu tu dekat isteri mamu dengan anak-anak mamu. Oh. Hmm. Tak bagi nafkah, tak bagi apa. doa harap duit mak mentua ya. Hmm. yang tu, Tuan Haji, tolong urang kat mamu Ustaz. Baik, baik. Yang dalam-dalam lagi Ustaz nasihatlah kat mamu dan lah kat mamu. Selamat dunia yup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Mamu Hanifah kerana sudi bertanyakan soalan. Bagaimana Ustaz? Baik. Mamu ni orang Pening. Yang bagus kat Mamu ni bila dia tanya, dia tanya untuk belajar untuk diri Betul, dia. Ustaz. Dia. dia tanya, dia tak tanya untuk jatuh hukum kat orang. Betul, ha, dia tanya untuk bagus. Ini kesedaran yang <anyoneatura> perlu ada. Okay. Baik. Saya jawab Mamu, Mamu orang kena bersyukur nombor satu adalah dapat mak mentua, pak mentua sayang. ha, tu kan. Kadang-kadang kita pun perangai bukan rupa elok tapi mak mentua, pak mentua bagus bukan <tuk> mainlah nak melantu aku hang ambil, hang ambil. Hang tak ada duit kan, hang ambil, hang ambil. <tuk> ambil hak ni, hang makan, hang jaga bini hang sebab dia tu anak aku. <tuk> tu. Kita cakap pinang sikitlah sebab dia orang pinang kan? Dia nak bagi tahu macam tu. Pasal apa bini dia tak suka tadi? Kan? Mak mentua sayang kat mamu. Mak <tuk> mentua sayang pasal apa? Sebab mamu kata dia penyegan. Bahasa hmm. utara kata penyegani apa? Pemalas kerja. Penyegar malas. Saya. Pemalas. Pemalas. Hmm. Ya, segan ni maksud malas. Kalau hmm. di sini kata segan tu malu. Ah, tu lah, ha, tak. Segan ni tempat kami dia malas. Uh -huh. Malas ni maksudnya apa? Tak mau uh -huh. kerja. Dah mak mentua hmm. duk bagi duk bagi duk bagi duk bagi kan. So dia pun tak payah pergi kerja. Pada hakikatnya dia kena pergi kerja. Hak bagi tu tambahan saja. Dia hmm. kena jaga isteri dia. So, apa jadi? Apa yang mamu kena buatlah pertama sekali mamu kena jadi orang bersyukur. Mm -hmm. Ha kan ya Allah jamin pada kita tu. So mm -hmm. Allah jadi Allah suruh kita jadi ya ayyuhallazina amanu kemudian qul apa ni qul makanlah mm -hmm. yang sebaik baik makanan tapi washkurulil washkurulillah. Ha bersyukur pada Allah taala dengan ada mak mentua pak mentua yang penyayang. Mm -hmm. Kemudian isteri tadi tu dia tak sayang kat mamu ada sebab Bukan dia tak sayang sebab tanpa sebab. Mm -hmm. Dia bila dia tak sayang, bukan dia tak sayang. Tapi mm -hmm. dia tunjuk kata tu sebab mamu nak dia suruh mamu perbaiki diri. Mm -hmm. Apa mamu perlu buat? Mamu perlu bangun, perbaiki diri. Betul. Insya Allah. Allah sayang dah kat mamu dia bagi semua orang keliling yang baik-baik hak lain-lain yang lepas-lepas buat apa minta ampun pada mm -hmm. Allah taala istighfar istighfar dan istighfar mm -hmm. macam mana hak dai duk sebut dalam kita duk sebut istighfar dulu istighfar dulu mm -hmm. yang tu kemenangan besar lepas tu saya puji mamu mamu adalah orang yang ada dalam hati hati dia tu hidup mm -hmm. buat juga salah salah Allah. buat juga Allah campakkan rasa ha, dia. tapi dia rasa yang dia mm -hmm. bersalah hak ni dia orang yang boleh bertaubat tapi takut buat salah dia tak rasa bersalah yang nah. ni paling takut. Betul, Akhirnya anak ya. menantu jadi kena zalim, hmm. mertua hmm. pun kena, kena zalim. Jadi dalam oh. keadaan macam ni ustaz. Hmm. Uh, apa peranan menantu dan mertua untuk selesaikan masalah ni ustaz? Bagi pendapat ustaz. Baik. Dia sifat pertama ni, kita satu tuan rumah, satu mendatang. Mm -hmm. Sifat dia tuan rumah dengan tetamu. Sifat antara menantu dengan mertua adalah bina kasih sayang. Mm -hmm. Jabatan kasih sayang. Oh, dia. dia bina, dia cari titik kecil pun tak apa. Mm -hmm. Asal dapatkan silaturahim yang rapat. Mm -hmm. Sebab tu bila saya suka sebut, ada tiga tanda bila kita sayang kat seseorang tau. Mm -hmm. Pertama, bila kita sayang, kita sebut nama dia. Mm -hmm. Kan? Mak, mak mentua ni sila, selalu dia cakap dengan mak mentua tengah laki dia. Eh menantu kita si siapa nama ni Maiza Kelantan contohnya kan. Maiza tak balik-balik rindu ah sebut nama dia. Tu tanda kita sayang. Yang kedua, bila kita sayang kat seseorang kita buat apa? Kita nak duduk dengan dia selalu. Sayang kat menantu kita dia ni bagus, duk macam ni lebih kurang macam ni, elok duduk dengan kita pun bagus. Rumah kita besar. Contoh kan. Yang ketiga, bila kita sayang kat seseorang kita akan Uh, apa nama kita tunaikan permintaan dia mm -hmm. ha tengok anak menantu kita orang susah baru nak mula hidup mm -hmm. tak apa duit mak simpan bukan nak boleh bawa mati mm hangpa -hmm. ambillah buka bisnes sikit lebih kurang gitu gini kan mm -hmm. tu yang tu penting hak tu mulut kita kena pandai ni mulut kita duk sebut nama menantu. Menantu kita nama apa? Nur Halimah. Oh, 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 oh Nur Halimah. Ha ah. Sonok ah. oh, anak dia ya kan. <laughs> Maksudnya gitulah. Uh -huh. Ha tu kan ya. Sebab tu orang perempuan untung. Uh -huh. Semua lagu nama Puan-puan. -puan. Aziza, Zunika, adikku. Puan-puan. -puan. Azura, kaulah sinar hidupku. Zalika lagi, Seth. Oh, Zalika <laughs> tu. Mana ada tiba-tiba lagu, oh, Amran. Tak ada. Nantu lelaki memang tak ada. Allah Rabbi. Maka, apa yang kita perlu buat dalam hidup kita bina tiga ni. Mm. Kita duduk sebut nama menantu mertua kita. Kita nak duduk dengan dia. Kita nak cuba tunaikan apa permintaan kerajaan semampu yang mungkin. Wallahu a'lam. Insya-Allah. Masya-Allah Ustaz. Hmm. Masya yang sangat menarik Ustaz. Amin. Ustaz, Jadi Ustaz, kita ada soalan seterusnya daripada Facebook. Assalamualaikum Ustaz. Macam mana kalau mertua yang jenis suka kontrol cucu-cucu dia? Menantunya sering terasa adakah didikannya salah? Macam mana nak husnuzan dengan mertua yang macam ni? Tapi hubungan mertua dengan menantunya okey je. Jazakallah daripada Wani daripada Subang. Terima kasih kepada saudari Wani kerana sudi bertanyakan soalan. Baik, ada bahasa yang agak kasar ni disebut ada mentua kepuh. <tuk> kepuh. Anak kau mana? <tuk> ha, dah mandi ke belum? Kan? Tak tinggal lah kat mak dia tu. Mak dia dah tahulah bila nak mandi, bila hmm. dia tu. An kita pergi ni, mertua ni dia banyak pengalaman. Hmm. Sebab dulu dia pun macam tu juga. Hmm. Tu yang dia banyak pengalaman tu. So niat dia baik. Niat dia baik untuk bentuk anak menantu dia betul. Cucu-cucu dia betul. Cucu -cucu dia betul. Hmm. Tapi dia melampau. Dia hmm. terlupa tu cucu bukan anak dia. Ha, sepatut kalau dengan anak dia tak apa. Hmm. Tapi masalah tu cucu. Tak kena tempat. Tak kena sahaja. tempat. Nah. So apa yang kita perlu buat pada cucu adalah didik cucu dengan cara mak dengan ayah tu beri nasihat jangan tiba-tiba hantar cucu ke rumah duduk engkau <laughs> orang tak dapat apa-apa pun kan ha itu tak boleh jangan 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 bagi ruang kepada pasangan hidup yang baru hmm. mencorakkan corak kehidupan mereka. Depa hmm. nak corak geometri ke, corak hmm. bunga-bunga ke, biar pi kat depa asalkan corak depa tu mengala kepada kebaikan. Itulah pembelajaran ni untuk Itu mereka. kita apa? Hmm. Itu nama pentarbiahan. Pentar Jadi kita mak bapak ni kita sokong depa daripada belakang. Hmm. Teguk hak mana tak betul kita teguk. Jangan hmm. kata ni salah-salah hantar-hantar mai kat kami, hanta mai kami dan sebagainya. Maka dia jadi beban kepada mak bapak tu sendiri. Mm -hmm. ha, jangan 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 terlalu over lah. Mm -hmm. Menantu pun tak boleh over. Mm -hmm. ha, bila menantu over, dia control laki dia pula, tak boleh mm -hmm. tengok mak dia. Mm -hmm. tu ya bila mertua over habis rumah tangga anak menantu di dikontrol. Tapi pasal apa banyak sangat ni api? <laughs> La ilaha illallah. Biarlah. Adalah dia orang begitu gini dan sebagainya. Mm. Sabar kejap, sedar diri dan kedudukan mm. kita kat mana, tunaikan hak tu saja. Betul. Sedar diri Ustaz eh. Sedar diri. <laughs> Sebab mertua pun dulu menantu juga Menantu ni. juga. Betul Ustaz. Dia, Ustaz. kita ada soalan seterusnya. Dari daripada, daripada pemanggil Ustaz. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya yes, saya. Siapa di ya, sana? Saya. saya Siti Rohani dari Selangor. Ya, yeah. banting. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Ini seorang mertua. Baik. Ada delapan menantu, Pak anak selama Alhamdulillah, rezeki. Tadi saya sudah menantu, juga jugalah muka. Dan jika ada masalah rumah tangga kita, berbincang dengan kesat kita adalah pilihan. Bukanlah masuk campur, tapi berkomunikasi dengan untuk memperbaiki anak Jadi kita sampai sampai memperbaiki lah dari anak-anak itu sebanyak untuk kebahagiaan. Gitu. Jadi hmm. soalan saya, apakah doa ibu kandung dan doa makhluk itu sama tak sama kebun? Itu saja soalan saya, saya berkata itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Cik Puan Siti Rohani kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi soalan Ustaz, adakah doa seorang ibu dan juga seorang menantu sama dengan boleh dia Okey, baik. Yang pertama sekali saya suka bila dia ada lapan menantu sebab orang lain jarang dapat Betul, macam tu punya saya. banyak lapan menantu dan alhamdulillah dia kata tadi dia orang duduk bincang. So lapan-lapan menantu ni bukan anak antu. Seorang so, pun tak ada. Semuanya menantu yang elok. Maka dia orang duduk bincang. Itu cara yang kita boleh petik daripada amalan Puan Rohani daripada banting ni. Baik. Apa yang kita boleh buat di sini soalan ni adakah doa mak kandung dengan mak mertua itu sama tahapnya sudah tentu kita kembali kepada asas yang kita sebut tadi bahawa sudah-sudah tentu berbeza kerana mak bapak yang asli ini adalah nasab darah daging kita dan mak mertua dan bapa mertua adalah nasab daripada mahram daripada perkahwinan kita jadi dah tentu keadaan yang berbeza memang keadaanbeza Ustaz uh. tapi sebelum Ustaz lebih huraikan lebih baik, panjang baik, lagi baik. kita nak berehat seketika baik. dapat beruntung istifah seketika kembali selepas ini dalam rancangan tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru baik. Alhamdulillah kembali semula kita di dalam rancangan tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru Bejam celik bejam celik dah 1 jam 15 minit dah masih kita dah berlalu. Jadi kita ada baki masa lagi 15 minit Ustaz. Jadi tanpa membuang masa lagi kita teruskan dengan soalan yang sebelum kita lihat tadi kita ada soalan daripada Cik puan Siti Rohani yang ada lapan orang menantu. Dan ditanya adakah doa ibu mertua dan juga apa doa ibu sendiri sama level dia? Macam mana, Ustaz? Okey baik kita dah sebut tadi sedikit permulaannya bahawa sudah tentu ibu mertua Kandung, ha, ibu kandung, bapa kandung dengan mertua sudah so tentu dia tak akan jadi sama sebab yang ni asal yang ni mendatang tak sama. Sudah so, tentu doa ibu kandung dengan doa bapa kandung itu lebih utama, lebih utama. Sebab, sebab kalau ayat sebut birul walidain pun dia lebih ditekan kepada mak dan ayah kandung. So yang kedua ini adalah amalan tambahan yang kita boleh lakukan, tapi Setiap orang berdoa itu, yang paling penting kita tak kisah siapa pun berdoa. Yang paling penting, adakah doa kita itu warib dari Nabi SAW? Sabit daripada Nabi. Contoh-contoh. Uh, sepatutnya kita yang nak berdoa. Katalah kita ada alam rumah tangga punya masalah dengan mertua. Eh, mertua dengan menantu ni sering tergigit lidah. Oh, uh, gaduh ada yang tak puas hati. Maka anak yang jadi sasaran. Hmm. Eh, dia, dia, sakit lah. anak tu jadi tekanan. Sebab eh, jadi macam mana nak nak settlekan benda ni mak mertua dengan menantu kena rajin doa. Hmm. Bukan mak mertua saja. Mak mertua dengan menantu kena rajin doa. Doa-doa hmm. ini -doa ni kena sabit dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak ni penting. Mungkin doa kita secara umumnya kita boleh baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati kan. <laughs> ya Allah bagi ruang aku ingat padamu. Ya bantu aku supaya aku dapat bersyukur padamu. Syukur tentang apa? <laughs> mertua dengan mertua, menantu. Mertua. Ya Allah, jadikan aku ini bantu aku untuk buat kebaikan yang banyak. Maksudnya, uh, amal ibadah yang banyak. So, mertua dan menantu main peranan berdoa. Cuma kita doa kita itu pelik. Hmm. Kan pelik. Kita selalu doa sikit-sikit rezeki, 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 rezeki <laughs> saja. Ada orang kata, Ustaz, saya ni ekonomi merudum, Ustaz. Saya kita cuba timbang berat badan. Turun ke naik? Masa merudum tu kan? Timbang-timbang hmm. naik setengah kilo. Ha tu kan. Jadi apa yang kita nak buat adalah berdoa warid dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salam doa yang salam. lebih utama hmm. agar Allah kurniakan kepada kita itu rasa dapat menerima apa yang kadang-kadang kita tak kenal. Mm -hmm. Hak ni sifat yang paling baik. Kita ni kena berjuang Allah kata innal apa dalam al-Quran innal ladina amanu walladzina hajaru wajahadu mm -hmm. berjuang kan? mm -hmm. berjuang mak bapak tak apa kena sikit yang kita memang tak lah sebab sifat kita kita datang daripada tempat jauh mm -hmm. mak bapak orang di sini mm -hmm. contoh orang Melayu Pio dengan Jawa Jawa dengan Banjar mm -hmm. kan itu kan berbeza-beza jadi apa nak buat saling doa supaya kita jadi qanaah rasa cukup mm -hmm. dengan apa yang ada sebenarnya so, doa ibu kandung tu penting tapi penting juga doa daripada mertua sama tu. sama backup pasal yeah, ya Masya Allah. Jadi Ustaz, kita akan teruskan lagi Ustaz. Daripada soalan daripada Facebook. Daripada Cik Puan Ita Muzwita. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Bagaimana kita hendak melaksanakan tanggungjawab kita sebagai anak maupun menantu agar kedua-dua pihak ibu bapa sendiri dan mertua tidak berkecil hati terguris perasaan dengan segala tindakan yang kita lakukan. Mohon pencerahan. Terima kasih. Terima kasih kepada Cik Puan Ita Muzwita. Ustaz, saya nak tambah sikit boleh Ustaz dengan soalan ini? Ini berkaitan dengan soalan ini juga Ustaz. Kadang, kadang ada menantu apa anak atau menantu yang jenis kan kita ada giliran nak balik kampung setahun tapi kadang-kadang ada Ibu bapa terasa walaupun gilirannya sama aja. betul ha bagaimana ustaz dia asas mertua dengan menantu adalah kedua-duanya kena ada ilmu kena ada ilmu kena ada ilmu mm -hmm. Al nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis bukhari may yuridillahu bihi khairan yufaqihufiddin siapa-siapa mm -hmm. yang Allah nak bagi pada dia kebaikan Allah jadikan dia faqih agama maksudnya dia faham dalam ilmu agama menyuruh seorang mertua menerima menantu seadanya mm -hmm. agama menyuruh menantu mentaati Uh, mertuanya selagi mertua ini uh -huh. tidak menyuruh kepada kejahatan uh -huh. dan kemaksiatan maka kedua-duanya perlu ada ilmu uh -huh. tapi kalau tak ada ilmu maka dia redah saja hukum tuhan uh -huh. maka dia tak rasa salah dia tinggal sunnah nabi dia tak rasa rugi uh -huh. sebab tu sifat seorang mertua dan sifat seorang menantu kedua-duanya harus berlumba-lumba fastabiqul uh khairat -huh. melakukan kebaikan dengan asasnya adalah cari ilmu uh -huh. Bila daripada ilmu itulah kembali pada sifat bina kasih sayang. Mm -hmm. Allah Rabbi aku dah tak ada mak tiba-tiba dapat mak mentua dengan pak mentua lega hati. Dapatlah cium tangan. Lebih kurang mm -hmm. macam tu. Mak mentua dengan pak mentua alhamdulillah sebelum mati dapat menantu. Yang lain semua nak hantu. Ah ha, contohnya bersyukur sungguh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sifatnya main daripada mana? Ilmu. Ilmu itu nur, cahaya. Kan kita selalu kata... ustaz tolong bagi pencerahan kami dalam kegelapan. Mm -hmm. Oh gitu contohnya kan. Nur adalah Cahaya cahaya dia bagi keterangan. Mm -hmm. Ya, insya-Allah yang tu yang paling penting sekali. Paling penting paling sekali. Ustaz, okay, bagaimana kalau keadaan seorang uh, Muslim... ataupun kita ni kan, macam contohlah mm. saya uh, berkahwin dengan familynya ataupun mertua kita orang yang non muslim. Hmm. Ah, uh, macam mana ustaz? Tindakan akhlak kita kena lebih kuat. Kena lebih, lebih kuat, kuat. kuat. Kita tiba-tiba dapat orang kampung kata markah marka. Orang pindah kita markah kan. Dapat markah, cantik punya comel tu dia hidung mancung, <laughs> boleh potong roti punya hidung. <laughs> kan dia daripada bangsa lain dan agama lain. Dan dia masuk Islam, alhamdulillah. <laughs> kita buat apa? Ingat kita kena jadikan dia itu waktu dia waktu bukan Islam dia kurang ziarah dengan mak pak dia bila dia dah Islam bersama dengan kita kita pastikan dia lebih rapat dengan mak dan ayah dia Hmm. kita pastikan dia buat apa yang Islam suruh jaga mak bapak dia tambah-tambah kita menantu ni hmm. yang bawa dakwah ni hmm. maka kita kena lebih rapat dengan mereka moga moga Allah bagi hidayah jangan putuskan hubungan di antara mereka jangan putuskan jangan apa? putus malah lebih akrabkan mereka ha maksudnya rapatkan hmm. ukhuwah rapatkan supaya bila dia akan nampak keindahan Islam Allahu Rabbi. Okey, seorang sahabat saya, dulunya dia non-muslim, uh -huh. dia agama Hindu. Uh -huh. Tapi bila balik lewat malam, dia ketuk pintu, bah, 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 buka pintu, buka pintu, buka pintu. Uh -huh. Tapi bila dia dah muslim, uh -huh. bila dia faham agama, maka kalau dia balik lambat, dia buat apa? Dia ketuk dan dia bagi salam tiga kali ikut sunnah. Uh -huh. Kemudian mak dia Mak, dah tua makan ubat kencing manis lah gitu, gini dah tak larat. Mak dia non muslim lagi. Non muslim. Dia nak balik rumah ni. So dia ketuk pintu tiga kali, dia bagi salam tiga kali tak buka. Apa dia buat? Dia start kereta dia, dia perendahkan dia punya seat dan dia tidur dalam tu. Esok mak dia datang kejut. Kenapa tak masuk? Inilah Islam aja mak. Akhirnya mak dia masuk Islam. Allah Akbar. Dengan dengan uh, akhlak yang dia tunjukkan mm -hmm. tu yang tu kita kena jaga betul-betul orang yang faham ilmu ustaz betul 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 masyaallah ustaz kita ada soalan seterusnya daripada WhatsApp ustaz baik oh Baik, kita dah sampai ke penghujung Ustaz. Oh, dah habis dah? Oh, dah sampai ha, ke penghujung. Jadi baik. mungkin Ustaz boleh uh, berikan kesimpulan untuk tajuk kita. Mungkin Ustaz ada amalan-amalan khusus yang boleh berikan kami untuk beri manfaat kepada orang lain. Insya baik, saya buat kesimpulan dan khulasoh kita hari ini. Yang mm -hmm. pertama, mertua menantu belajar menyayangi antara satu sama lain. Mm -hmm. Hilangkan perasaan kebencian atau mm -hmm. mencari kesalahan. Kemudian, mertua dan menantu jangan tinggalkan masalah paling besar adalah... Tak ada komunikasi So, bina komunikasi Tanya khabar, sapaan, beri salam dan ziarah Yang ketiga Mertua dan menantu Belajar menghargai apa yang Allah kasih Syukur nikmat tersebut dapat menantu Syukur nikmat tersebut dapat mertua Jangan kufur terhadap nikmat tersebut Mungkin nikmat ini menghadirkan jalan-jalan kita ke syurga Yang keempat Kongsi ilmu Apa kongsi ilmu? Mertua yang punya pengalaman banyak pandai buat kuih tepung talam contohnya gini ngajar menantu. Kemudian mertua jangan beda-bedakan anak menantu. Terimalah keadaan mereka seadanya kerana mereka punya kelemahan, mereka juga punya kelebihan. Kemudian mertua dan menantu harus berprasangka baik dalam semua keadaan. Datang ujian terima je, sabar saling tutup keaiban jangan dedah keaiban dan saling meringankan antara keduanya betul ada masalah tak ada baik kita cari tak apa kita bincang kita bincang kita bincang kita bincang jangan lari daripada ahli keluarga kerana syaitan akan masuk dan menghadirkan berantakan yang lebih besar. Masya-Allah. Wallahu a'lam. Ustaz, sebagai pengakhirannya ustaz mungkin ustaz boleh bacakan doa untuk memberkati mati kita. Baik, bareng. bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hmm. Ya Allah ya Rahman ya Tuhan kami, ampuni dosa kami ya Allah. Dosa ayah dan ibu kami ya Allah. Amin. Hmm. Dosa mertua dan jua menantu kami ya Allah. Amin. Dosa anak-anak dan seluruh ahli keluarga kami ya Allah. Amin. Dosa umat muslimin wal muslimat yang hidup maupun telah meninggal dunia ya Allah. Amin. Ya Allah kurniakan rahmat bagi alam rumah tangga kami ya Allah. Amin. Ya Allah kurniakan barakah dalam kehidupan mertua dan menantu ya Allah. Amin. Ya Allah. Hindarkan musibah dan balak bencana dalam kehidupan rumah tangga kami ya Allah, Amin. ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hadirkan rasa syukur dalam hati kami terhadap Amin. nikmat yang Kau beri nikmat mertua dan menantu dalam hidup kami ya Allah. Amin. Jadikan nikmat mertua dan menantu ini jalan menuju syurgaMu ya Allah. Amin. Jadikan nikmat mertua dan menantu ini jalan dan menjauhi dari api neraka mu ya Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya Rabbi alamin. Alhamdulillah. Dengan berakhirnya doa itu tadi, maka berakhirlah majlis kita pada pagi ini. Dan insyaAllah terima kasih Pada Ustaz Amran kerana sudi berkongsi ilmu tentang tajuk kita ragam menantu dan gemetua dan juga terima kasih kepada para penonton kerana sudi meluangkan masa dengan menonton rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu. Jangan jangan keliru dan jangan lupa saksikan setiap hari rancangan ini pada jam 7 pagi sehingga 8.30 pagi. Semoga kita berjumpa di lain hari. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. jujur dan amanah Sentiasa mengharap keredaan Allah membuat usaha jujur dan amanah sentiasa mengharap keridhaan Allah